Dalam sebuah dokumentari berjudul Pusaka Kita, Maruah Kita Salah seorang saksi yang masih hidup Dan pernah mendengar kisah ini secara langsung Dari mulut Dato' Mior Abdul Rahman Menceritakan detik-detik pertarungan Di lapangan terbang itu Ia terjadi ketika Dato' Mior Dalam perjalanan ke Jepun Sewaktu beliau transit di Hong Kong Iaitu 45 minit sebelum meneruskan penerbangan Tiga orang lelaki telah datang Menemui beliau di sebuah coffee house Salah seorang daripada lelaki itu mengenakan jubah Cina. Lelaki itu bertanya kepada Datuk Mir, betulkah kamu ini ahli seni mempertahankan diri orang Melayu yang paling hebat? Datuk Mir membalas, ya saya. Jawapan Datuk Mir ini diberikan kerana beliau menganggap sebagai orang Melayu beliau pernah menjaga maruah bangsa. Disebabkan lokasi yang tidak sesuai ketika itu, maka Datuk Mir meminta supaya pihak Bruce Lee memilih tarik dan lokasi yang lebih sesuai. Selain itu, Datuk Muir juga telah meminta supaya pihak Bruce Lee menandatangani surat perjanjian agar kedua-dua pihak tidak boleh membuat apa-apa tuntutan sekiranya berlaku apa-apa perkara yang tidak diingini berlaku. Menurut Datuk Muir, dalam sedang dia bercakap ketika itu, Bruce Lee telah menghayunkan tendangannya. Waris kepada Datuk Muir berkata, kelajuan pergerakan itu ibarat sekelip mata. Gambaran yang sama juga diberikan oleh seorang saksi yang mendengar kisah itu dari Datuk Muir. Kata beliau, tendangan Bruce Lee itu tidak terkira walaupun dalam sesaat. Namun, Datuk Muir menegaskan silat gayung memiliki kehebatan tersendiri. Setelah Bruce Lee melakukan tendangan itu, Datuk Muir berjaya menepis semua serangannya. Pertarungan ini berakhir dalam waktu yang tidak sampai seminit apabila Datuk Muir menumbuk bahagian pinggang kiri Bruce Lee akibat tumbukan kipas nandung Datuk Muir itu. Bruce Lee terpaksa dipapa oleh dua orang pengiringnya pergi. Dua minggu selepas pertarungan itu, dunia dikejutkan dengan kematian Bruce Lee. Kisah ini adalah kisah benar, namun telah dinafikan oleh golongan skeptikal Melayu. Antara persoalan yang dibangkitkan adalah jika pertarungan itu benar-benar berlaku di lapangan terbang seperti yang dikatakan mengapa tidak ada rakaman CCTV hingga ke hari ini sedangkan Hong Kong sudah memiliki teknologi itu. Pertarungan ini melibatkan seorang Raja Kung Fu dan bintang Hollywood terkemuka dengan seorang lelaki Muslim yang kurang dikenali di peringkat antarabangsa. Apakah anda terlalu kebebal untuk percaya kerajaan British yang menguasai Hong Kong ketika itu? dan ahli perniagaan seperti penerbit dari Hong Kong dan Hollywood akan biarkan jenama Bruce Lee tercalar. Apakah akan terjadi pada legasi Bruce Lee dan imej kung fu di mata dunia? Lebih buruk lagi, apa akan terjadi pada industri filem Hong Kong yang seperti kita tahu berjaya menguasai dunia selama beberapa dekad selepas pertarungan tersebut? Lagi sudah tentulah keluarga, sahabat dan kru Bruce Lee sendiri tidak mahu mendedahkan hal yang sebenar kerana kekalahan itu akan mencalarkan maruahnya. Pihak Bruce Lee sendiri tidak memiliki bukti ketika kematian itu disebabkan kecederaan ketika pertarungan dengan Datuk Mior. Sebarang tuntutan bukan sahaja akan memalukan pihak Bruce Lee bahkan tidak akan membuahkan hasil. Berdasarkan cerita di atas, pihak Bruce Lee sebenarnya yang menimbulkan provokasi. Sekiranya pertarungan itu dibawa ke mahkamah, pihak Bruce Lee, Lee yang mungkin dipersalahkan. Jika tindakan terbaik dalam kes ini adalah dengan menguburkan kisahnya. Tahukah anda ketika Dato Mior ditanya wartawan mengapakah beliau berdiam diri ketika timbul banyak dakwaan yang mengatakan kematian Bruce Lee itu disebabkan petarung lain. Datuk Mior hanya menjawab, "Adakah kita harus memberitahu kita telah membunuh seseorang?" Dan ketika beliau ditanya pula, "Mengapakah sekarang dia mengakui hal itu?" dan Datuk Mior membalas, "Kerana sekarang saya sudah tua."